Bersua kembali. Gangguan sistem yang antara lain mengakibatkan kelewatan penerbangan masih berlaku di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Sepang hari ini. Menurut Malaysia Airport Holy Berhad MHB, pasukan itu masih berusaha menstabilkan sistem itu sejak 6 pagi tadi. Gangguan hubungan itu yang bermula sejak Rabu malam menjejaskan sistem utama lapangan terbang seperti sambungan Wi-Fi, sistem paparan maklumat penerbangan FITS, kaunter daftar masuk dan sistem pengendalian bagasi BHS. MHB berkata dalam mengurangkan masalah itu, kesemua 38 tapak pesawat tanpa pintu di terminal utama KLIA digunakan untuk memenuhi keperluan kapal terbang yang tidak dapat bergerak menuju ke pintu yang dijadualkan kerana masih digunakan. 4 bas tambahan disediakan di samping perkhidmatan pengendalian daratan bagi syarikat penerbangan untuk melancarkan pergerakan penumpang dengan membawa mereka ke tapak pesawat tanpa pintu dari terminal dan sebaliknya. Setakat 10 malam semalam, 68 kelewatan penerbangan dilaporkan.